pertama sekali saya mohon pihak media tidak terlalu menonjolkan Hakimi kerana pemain muda, kita takut dilambung kejayaan nanti pemain sendiri yang akan hilang daripada radar. Itu permohonan saya. Peminat ataupun penyokong boleh saja mengatakan sesuatu kepada kami, tapi kami yang melalui, kami mengetahui. Apapun di sini, saya mengharapkan pemain berada dalam keadaan posisi terbaik, kondisi yang terbaik pada hari perlawanan nanti. Peace.